Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, so now we continue with next subtopic, which is non-homogeneous differential equation with constant coefficient. Okay, so this one is for non-homogeneous differential equation. So sebelum ni kita dah tengok solution untuk homogeneous. Okay, so for non-homogeneous, we have two method that we can use to solve. Okay, which are method of undetermined coefficient. Okay, this one undetermined coefficient, and then another one is variation of parameter. So kita ada dua method parameter. Okay, so method of undetermined coefficient and variation of parameter. Okay, so dua method ni kita solvekan untuk non-homogeneous. So first tu awak dah kena bezakan antara homogeneous dengan non-homogeneous. So apa beza homogeneous dengan non-homogeneous? Kalau kita ada differential equation, kalau homogeneous dia equals to 0, kalau non-homogeneous dia equals to fx. So yang ni beza. So sebelum ni previous topik saya dah bincang cara nak solve yang sebelah kiri, left hand side. So untuk homogeneous and non-homogeneous caranya tetap sama. Okey, sekarang ni sebelah kanan. Kalau homogeneous, you all tak perlu solve sebelah kanan sebab dia equals to 0. So solution awak cuma yang sebelah kiri. So solution tu awak boleh refer table yang saya tunjuk dalam page sebelum ni. Okay, but this one since dia ada f function fx dekat sini, so it means that we need to solve kiri dengan kanan. Okay, so this one method of undetermined coefficient. Okay, general solution of the second order differential equation y equals to c1y1 plus c2y2 until cnyn plus yp. Okay, so this one maksudnya sebelah kiri ni adalah untuk solution bagi homogeneous. So yang ni untuk homogeneous, and then dia akan ada plus yp. Okay, plus yp ni dia mewakili fx, solution untuk fx. Okay, so this one, this solution is limited to differential equation with constant coefficient. Maksudnya sebab saya kata kat sini, kenapa kita limit kepada constant coefficient? Sebab kita ada juga untuk variable coefficient. Tapi untuk variable coefficient tak termasuk dalam syllabus. Okay, yp depends on the form of the gx. Kat sini saya guna fx, so samalah, maknanya dia kat sini note saya gx. So yp ni dia mewakili solution untuk gx. So kat sini gx or fx. Limited to certain functions where gx is a polynomial, sine, cosine, exponential or finite sum and product of this function. Okay, maksudnya since kita ada two method here, maksudnya method yang pertama ni dia just limit untuk beberapa jenis function sahaja, iaitu polynomial, sine, cosine, exponential or finite sum and product of this function. Maksudnya kalau contohnya function awak sebelah kanan ni dia ada tangent. So kalau tangent x, maksudnya awak tak boleh guna method of undetermined coefficient. So maksudnya awak kena guna variation of parameter. Okay, so step to solve non-homogeneous with for undetermined coefficient. Okay, awak follow this step. Okay, first find the complementary function yc. Okay, apa maksud complementary function? Yang ni dia sebenarnya solution yang sebelah kiri, left hand side. Yang tu yang kita dah tengok sama dengan homogeneous. Okay, left hand side ni sama dengan homogeneous differential equation, solution dia. Okay, next find the particular solution yp. So kat sini kita ada dua lah solution, maksudnya yc and yp. Sebab kalau sebelum ni awak just ada satu solution, sebab dia just sebelah kiri kita solve, so kita just put y. Okay, but this one kita nak tandakan, so awak tandakan yc and yp. Okay, yp ni maksudnya nanti yang sebelah kanan, right hand side, yang nilai gx.
Okay, so must not be duplicated by a function in YC. Okay, apa hint dia kat sini, dia tak boleh ada function yang sama antara YP dengan YC. So dia tak boleh. Kalau contohnya kat sini ada X, kat sini dia tak boleh ada X juga. So kat sinilah maksudnya must not be duplicated by a function in YC. Okay, so your general solution will be Y equals to YC plus YP. So yang ni untuk yang sebelah kiri YC, sebelah kanan YP. So this one is your right hand side, yang ni left hand side. Okay, so if any YP contains term in YC, then YP must be multiplied by Xn, where n is the smallest positive integer that eliminate the duplication. Okey, katakan kat sini YC awak ada X. Okey, YP awak pun bila awak solve ada X. So dia tak boleh sama. Maksudnya nanti YP awak ni awak kena darab dengan X power of n. So sebab dia tak nak ada function yang sama. So kat sinilah if any YP contains term in YC, then the YP must be multiplied by Xn. Okay, so yang ni nanti saya tunjuk example macam mana bila dia duplicate. Okay, next is you need to refer this table untuk solvekan undetermined coefficient. So maksudnya kena hafal. Okey, apa maksud saya nak hafal, cara nak hafal table ni? Maksudnya kalau GX awak, maksudnya yang ni, yang sebelah kanan ni, function kat sini, kalau GX awak is a constant, so you need to put your YP is equals to A. So nanti kita just akan wakilkan dengan A. So awak kena familiar lah dengan bentuk ni. Okay, if your GX is linear, which is 5x plus 2 plus 7, contoh lah, yang ni contoh, yang ni saya beri sebelah kiri ni saya bagi beberapa contoh. So your YP will be AX plus B. Maksudnya awak kena ambil general form of linear equation. Okay, if your GX is 3x square minus 2, yang ni dia quadratic. Okay, bila quadratic, kat sini awak kena ambil general form of quadratic equation, which is ax square plus bx plus c. Kalau awak tengok kat sini, walaupun dia tak ada function x, tapi bila kita nak ambil yp, dia kena ikut turutan. So dia kena ada x square, kat tengah ni kena ada x and then constant. Okay, next is cubic. Okay, contoh cubic pula, x cube minus x plus 1. Okay, so cara nak ambil yp, ax cube plus bx square plus cx plus d. Walaupun kat sini tak ada x square, but you need to put x square here. Okay, next is sin 4x. Contohnya function awak sebelah kanan ni ada function sin. Okay, so it means that this one you need to put your yp a cos 4x plus b sin 4x. Walaupun dia cuma ada sin kat sini, tapi general form untuk yp kena letak cos dengan sin. Okay, sama juga dengan cos, kena letak cos dengan sin, walaupun dia just sama ada sin saja ataupun cos saja. Okay, then e 5x. So this one you need to put ae 5x. Okey, ax minus 2 e5x. Maksudnya kat sini depan ni linear, belakang ni eksponen, dia dalam bentuk darab. So cara nak letak general form, awak letak linear, yang ni mewakili linear, so you put here ax plus b, and then kalau kat sini e5x, so just put e5x. Okay, kalau awak tengok kat sini, bila hasil darab, okay, since linear ni kita dah letak constant a dengan b, maksudnya dekat eksponen tak perlu lagi letak any constant here. Contohnya tak perlu lagi letak C ataupun tak perlu lagi letak A. Walaupun kat sini kalau just exponent, macam contoh atas ni kan, exponent 5x, okay, sebab dia just single exponent, so awak kena letak A. Tapi kat sini bila dia hasil darab dua function, so just kita letak yang depan ni linear. Sama juga dengan yang ni. Okay, kalau tengok depan ni quadratic, which is x square, and then belakang ni exponent. So cara dia awak letakkan quadratic depan ni and then darab dengan exponent. Then yang quadratic je letak constant a, b, c. Exponent tak perlu letak constant. Okay, then next exponent darab dengan sin. Sama juga.
Maknanya kalau sin, kita tengok yang ni atas ni kan, sin 4x. So awak letak dalam bentuk A cos 4x plus B sin 4x. Okay, so eksponen tak perlu letak. Okay, 5x square sin 4x. Okay, yang ni kuadratik dengan function sin. Okay, so kuadratik ax square plus bx plus c cos 4x. Maksudnya tak perlu letak lah kat sini a cos 4x. And then plus ex square plus fx plus g sin 4x. Sebab dia memang kena ada dua kat sini kan, cos dengan sin, walaupun dia cuma sin. Walaupun kat sini dia cuma sin. Okay, then last one x e 3x cos 4x. Kat sini ada 3 function yang dia darab. Function x which is linear, so you can put here ax plus b, and then exponent 3x, just put exponent 3x, and then kalau cos 4x dia ada dua, cos 4x dia kena ada cos dengan sin. So sebab tu dia ada dua kat sini, cos dengan sin. Sebenarnya yang ni saya dah pecahkan dua kan. Dia sebenarnya kalau ikutkan dia dalam bracket dia darab cos dengan sin. So bila awak pecahkan dapat macam ni. Okay, so it means that table ni awak kena ingat dan nanti sebab awak nak identify. Kalau awak diberi kuadratik, okay, macam mana awak nak letak YP. Okay, so this one is an introduction of method of undetermined coefficient. So kalau awak tengok dalam table ni, just yang bentuk ni je yang ada YP. Okay, contohnya kalau katakan bila awak dapat soalan tangent, tangent dia tak ada dalam ni. So maksudnya tangent ni tak boleh guna method of undetermined coefficient. Sebab tu kat sini dia dah bagi tahu kat sini limited to certain function only. Where gx is polynomial, sin, cos, maksudnya certain function je yang ada penggunaan YP. Okay, so selain daripada tu kita akan guna satu lagi method yang lain. Okay, so we discuss for example undetermined coefficient. Okay, you can see example here. Consider the non-homogeneous equation 4y double prime minus 8y prime plus 12y equals to xe2x. Okay, so awak tengok kat sini sebelah kanan, okay, ada function fx. Okay, if the solution of the homogeneous equation above is y1 equals to exponent negative x cos square root 2x. Second solution is y2 exponent negative x sin square root 2x. By undetermined coefficient superposition approach, solve the given non-homogeneous equation above with the initial value problem y0 equals to 1, y prime 0 equals to negative 1. Okay, so how we solve this example? Okay, so you can refer next page. Okay, this one, okay, saya dah tunjukkan step by step here. Okay, first, okay, awak tengok kat sini. Okay, dia bagi 4y double prime minus 8y prime plus 12y equals to xe2x. Okay, first sebenarnya yang sebelah kiri ni, sebelah kanan ni kita dah solvekan sebelum ni. Okay, kita dah solvekan dalam example sebelum ni. Cuba awak cari balik yang sebelah kiri, 4y double prime plus 8y prime plus 12y. Okay, so yang ni adalah solution yang kita dapat, dia mewakili YC. Okay, yang kita nak fokus adalah yang sebelah kanan, which is YP. Okay, so cara dia, first step kita nak identify YP. Okay, awak refer kat sini, dia adalah function linear and exponential function. So it means that first step untuk linear kita wakilkan dengan ax plus b, and then untuk exponent kita just put exponent 2x. So yang ni yang penting, first step. Okay, then next we need to have y prime p. Maknanya awak kena differentiate daripada yang atas ni. Okay, since this one dia bentuk product function, so you need to use product rule, kena differentiate. Yang ni ingat balik subject 183, how to differentiate this one. Ax plus b e2x, maksudnya ambil u dengan v, and then u prime v prime, and then masukkan dalam product rule.
Okay, bila dah ada y prime p, you need to find another differentiation which is y double prime p. Okay, maksudnya kena differentiate lagi sekali. Function yang awak dapat y prime ni differentiate lagi sekali. Okay, awak akan dapat 4ax plus b e2x plus 4ae 2x. Okay, so this one maknanya first step awak kena ada yp, y prime p, y double prime p. Okay, next step, substitute 2 into 1. Maknanya awak dah ada dah step ni. Yang kedua ni kan, awak ada yp, y prime p, y double prime p. Awak masukkan dalam equation yang asal. Maksudnya masukkan dalam equation yang asal ni tempat y double prime, y prime dengan y. Maksudnya sekarang ni awak ada, okay, function ni 4y double prime. Maknanya 4y double prime awak ganti dengan y double prime p. Okay, so dia akan dapat yang ni semua function. So kita akan equals to x e2x. Sebab memang kita akan just ganti dalam satu kan. Dalam satu, so sebelah kanan dia x e2x. So awak akan dapat kat sini awak ganti y double prime, y prime dengan y, and then samakan dengan sebelah kanan x e2x. Okay, next step awak cuba solvekan semua ni sebelah kiri. Okay, solvekan semua. Okay, awak akan dapat kat sini 24a plus 44b. Okay, so next step, okay, awak dapat yang ni 24a plus 44b equals to 0, and then you solve another one is 44a equals to 1. Okay, so this one you need to solve for a and b, which is a equals to 1 over 44 and then b equals to negative 3 over 242. Okay, yang ni saya tunjukkan kat sini macam mana awak dapat equation ni, equation 3 dengan 4. Okay, sebenarnya hasil daripada susunan awak ni nanti, okay, awak akan jumpa 3 bentuk function, which is x. Nampak tak? Kita ada function x kat sini. Okay, nanti awak akan ada function x. Awak akan ada exponent e2x. Okay, exponent e2x, and then awak akan ada constant. Okay, awak akan ada 3 bentuk function untuk sebelah kiri, and then awak kena compare dengan sebelah kanan. Okay, sebelah kanan kita ada x, kita ada e2x. Okay, so bila awak compare, awak akan dapat 2 bentuk ni. 44a equals to 1, and then 24a plus 44b equals to 0. Okay, so awak solvekan untuk a dengan b. So awak akan dapat kat sini your yp is 1 over 44x minus 3 over 242 exponent 2x. Okay, kat mana awak nak gantikan kat sini? Dekat yang ni, dekat yp yang atas ni, tempat a ganti dengan 1 over 44, tempat b ganti dengan 3 over 242, negatif Okay, so solution awak sekarang ni awak combinekan dengan yc. So this one is your yc, and then this one is your yp. So maksud saya yang ni lah, maknanya untuk non-homogeneous, maknanya dia ada YC dengan YP. YC ni awak check balik sebab kita dah solve dah yang ni. Kalau tak silap saya dalam yang nak cari apa ni, Y1 dengan Y2, yang ada method yang cari salah satu tu kan, reduction of order. So dalam reduction of order saya menggunakan equation yang sama, cuma reduction of order kita just cari Y1 bila diberi Y2, ataupun cari Y2 bila diberi Y1. So saya gunakan solution ni, saya terus dapat yang ni. So cara nak cari tu awak boleh guna method reduction of order ataupun yang method sebelum ni, homogeneous differential equation. So awak akan dapat yang ni, and then yang sebelah kanan ni kita guna this method. Okay, so then since dia ada initial value problem,
So maksudnya bila initial value problem tu awak kena gantikan. Bila y0 equals to 1, maksudnya daripada sini y, maknanya awak just masukkan x equals to 0, so y akan dapat 1. And then another one, y prime 0 equals to negative 1, maknanya daripada y ni awak kena differentiate, dapatkan y prime, and then masukkan. Bila x sama dengan 0, y prime sama dengan negatif 1. So awak dapat nilai C1 dan C2. So ganti dekat sini, your C1 and C2. So awak akan dapat this solution of y. Kalau tak ada initial value problem, so boleh stop sampai step ni.